Maksudnya apa itu? Sebab dia dah. Dia dah ni. Dia dah ada was-was. Sepuluh padan lah. Ya. Dah dah menang 500 ribu ringgit. Banyak tu. Alright. Anda boleh pulang dengan wang anda menangi. Alright. Ya, anda boleh teruskan permainan untuk menangi 1 juta ringgit. Mungkin malam ini malam anda. Tapi kalau anda jawab yang salah, anda akan kehilangan 400 ribu 68 ribu ringgit. Hanya anda berjaya pulang membawa 32 ribu ringgit. Itu minimum yang anda bawa pulang supaya anda sampai ke bracket itu. Itu pulang pada anda. Okeylah, saya kata dia berhenti lah. Okey, tuan guru kepada di India nama dia. Saya dah lupa nama dia. Dia seorang cikgu. Alright. Okey, kita bermain saja ya. Okey. Kalaulah anda ingin teruskan permainan, apakah jawapan anda? Saya rasa saya jawab B. Kalau anda jawab B, alright, bermana? Ya, kita bersua kembali bersama Bob and Mr. Bong. Soalan susnya, bernilai. RM1.50. Apa? RM1.50. Murah sangat tu. Okey. Itu kopi latte ke apa? Kopi latte pun tak tahu. Kita cerita ni lah sebelum Datuk jadi pelakon. Datuk bermula pun lewat 30-an. Jadi, inginlah saya tahu apakah yang Datuk buat sebelum Datuk bergelar pelakon. Saya bekerja di syarikat swasta. Okey. Danish firm. Okey. Buat apa? Based in Denmark. Oh, firm, okey. Kami mengendalikan bagian heavy equipment. Saya heavy equipment. Jual tractor. Forklift. Brand John Deere, forklift brand Heister. Sekarang dia tak banyak lagi dalam pasaran. Lama punya brand tu. Itu American ya. And tempat saya kerja ni pun melibatkan susu Dumex. Okay. Ada kilang Dumex. Alright. Gula-gula MMM. Okay. Biskut Danish tu kan? Denmark punya biskut tu kan? Yang bulat biru tu kan? Timbu. Nama dia pelik-pelik. Orang buat simpan benang jarum tu kan? Agfa film. Agfa. Kan dulu ada film Fuji. Oh, macam Kodak lah. Fuji Kodak, okay. Kodak, Agfa. Kita Agfa, Gavet, something like that. Tu pun dia buat. Motosikal Vespa, kita pengeluar Vespa, besar, very big company, dan saya bekerja di situ. Sebagai apa tu? Saya mula pada bawah. Okay. Masa itu saya struggle lah. Sebab bapak suruh belajar. Bapak suruh belajar apa tu? Dialah, Abang Musa dah nak pergi luar negara. Abang Fuad dah masuk universiti. Okay. Saya yang ketiga. So, harapan bapak tu begitu besarlah. Supaya anak-anak dia yang tiga sulung ni, yang tiga pertama ni, akan menjadi contoh kepada adik-adik yang lain. Yes. Betul tak? Yeah. Tu saya dah terpesong sedikit. Okey, faham. Bukan sesat ya. saya bukan cakap pasal akidah ni ya. Saya dah mula minati benda lain. Semuanya berpunca kerana saya melakukan satu watak Julius Caesar dalam kelas. Datuk berlakon. Kami, saya English media. Okey. Kami belajar literature bahasa Inggeris. Salah satunya Julius Caesar, To Kill a Mockingbird. Macbeth, banyak lagi, right? Dan masa itu ialah mata pelajaran Julius Caesar. Okay. I came here to bury Caesar, not to freeze him.
Cinta bahasa-bahasa William Shakespeare. Tinggi-tinggi. So saya seorang murid, salah seorang murid yang nakal dalam kelas. Kebetulan nakal betul, bukan nakal selalu pun. Kebetulan. Ya, pengaruh kawan-kawan kan ya. Pengaruh rakan sebaya. Alright. So cikgu masuk. Mana setan-setan tadi? you ke depan. Cium, termasuk saya. Okay. Oh, kau sepatutnya buat ulang kaji kan? Kau tahu aku nak masuk kan? Something like that. Cikgu punya pantang dia lah kan. Okay, next week. You go back. I nak you baca chapter ni. Minggu depan, I nak you semua lakonkan atas dalam kelas ini. Oh, dia yang suruh. Yes. Okay. Kalau tidak, you akan berlakon di depan assembly. Lagi, so, macam mana? You nak berlakon kat mana? Abang balik rumah. Ibu apa banyak bomba dah. Itu cuma jalan pun lah. Sebiji dia rasa nak makan skrim. Faham tak? Faham. Bahasa lama tau, literature lama. Memang step bahasa William tinggi lah. Alright. Saya pula jadi Julius Caesar. Dalam senat tu di mana Julius Caesar dibunuh. Okay. Dia assassinated oleh rakan-rakan karib dia, kawan-kawan baik dia. Brutus. Kan? Cassius. Yang tak ada Mark Antony aja. Kan? Iyalah. So, saya pun seminggu tu saya depan cermin dia. Okey. Kita sendiri ni. Kepala otak kau ni. Kau tak tahu kau belajar skrip ni. Biji Sudin tu. Biji Sudin. Rasa nak minum dalam skrip tu rendam air kita minum tu. Banyak kalau itu, banyak kalau, nak kalau tu itu tu boleh membantu. Satu chapter je. Satu chapter, okey. Terus so, sampai tiba masanya. Okey, mana setan-setan tadi? Panggil setannya penghabisan. Sebiji macam manis pun tu. Mana setan-setan tu tadi? Tapi kau keluar. Tapi bukan itu layak ni. Itu saya. Itu pengaruh dengan P. Ramli. Keluarlah saya. Rakan-rakan dia. Beberapa orang kan. Dalam senat kan. Dialog. Action. Saya, bila sebelum cikgu belum mulakan, saya tengok. Pecandah kawan-kawan aku ni sebut pegang buku ni, apa hal ni? Okay. Textbook tu yang pegang. Mereka tak hafal. Mereka tak hafal. Saya seorang tak pegang. Okay. Faham tak? Faham. Apa hal dia orang pegang buku ni? Aku macam nak mampus menghafal ni. Tiba-tiba orang keluar pegang buku. Senang kan? Kerja diorang kan? Kan tertipu kita. Sebab saya rasa macam bodoh. Kenapa aku hafal macam orang gila? Orang lain relax. Sebenarnya cikgu suruh hafal lah. Tapi yang memorize lain. Memorize and act in front of the class. Okay. Dia orang tak boleh buat dah tu. Ataupun saya dengar. Saya tak tahu. Ataupun saya salah dengar. Mungkin cikgu tak suruh memorize. Suruh baca je. Tapi ke? Pada saya acting tu mesti. Hafal. Ya. Unconscious punya. Itu saja dah membuatkan. Automatically fikiran saya dah berfikir begitu. Tanpa disuruh-suruh. Okey. Mungkin disuruh, saya dah lupa dah. Lakonlah apa-apa. Saya seorang je bercakap. Okey. Saya bukan hafal sekadar. Saya hafal bila nak masuk. Orang punya pun. Orang punya pun hafal. Faham tak? Banyaklah jadinya. Pum, saya kena bunuh. Pum. Pum. Pum, saya jatuh. Saya tak boleh bangkit. Tiba-tiba saya dengar tepukan ni. Satu kelas. Cikgu punya tepukan. Oh, cikgu. Okey. Setan-setan tu mana tahu. Mana faham. Semua ketakutan tau. Yelah, cikgu. Yelah. Cikgu impress. Jaludin, come. Okay. You can act. And you act without looking at the textbook. Itulah, you, because you asked to, you want us to act, you want us to perform. How can you perform with a textbook? Tapi setan-setan lain semua pakai textbook. So itu first trigger tu untuk minat lakonan. I think Jalaluddin, one day, you're going to become a very good actor.
Masa tu Datuk tak ada minat lagu langsung nak belajar, nak belajar pula nak berlakon. Tak ada. Kata-kata cikgu lah tengiang-ngiang. Mengigau dalam mimpi dia. Okey. Eh, betulkah aku dah bakat ni? Memang kita dah mula minat berlakon bila tengok drama-drama Budi Pekerti, Potret Pekerti zaman itu, drama Minggu Ini. Asalnya Potret Pekerti dulu. Drama Minggu Ini dah zaman saya. Alright. Tengok Datuk Rahim Razali berlakon dalam Jejak Betapa dengan arwah Nuraini Hashim. Saya kata, wow, best untuk berlakon. Aku nak jadi macam dia lah. Mula kita tengok nama-nama alah, berlakon macam kayu. Tapi kita boleh komen orang lagi. Berasan macam kita pandai. Okey, faham. Faham tak? Faham. Padahal kita tak tahu benda pun. Faham tak? So itulah bermulanya minat saya. Dah mulalah saya cuma berkhayal. Menyanyi masih on lagi. Okey. Masuk dalam tang sekolah, buat show sekolah. Alright. Bila saya bekerja, saya buat show masa annual dinner, buat show. So di situlah mulanya minat saya. Okay. So kejadian yang membawa jadi dia dah Datuk mengganggu saya punya konsentrasi untuk belajar. So bermulanya plus, tu macam mana tu? Berlakon tu? So bila bapak saya tanya, kau nak buat apa lepas ni? Kau nak belajar kat mana? Tak nak belajar. Kau tak nak belajar, kau nak jadi apa? Siapa tak tahu jadi apa? Siapa tak tahu? Bodoh! Kau belajar 13 tahunnya kau susah, lepas tu kau kesenang. Lebih daripada 13 tahun, kan? Form 1 sampai form 5 dah berapa tahun? 5 tahun, 15 tahun. 15 tahun lebih. Senang hidup kau. Itu bodoh dia. Masa itu saya dah rasa saya dah bawa diri. Saya rasa saya tak rasa macam saya ni satu sen tak guna pada orang tua saya. Ingat tak saya mula-mula kecil-kecil saya rindu betul saya. Okey. Ini Datuk menjawab gambar tu. Faham tak? Kecil-kecil bercakap dengan gambar. Abuya jalan nak tidur. Umi nak tidur. Tengah malam ya. Cium. Tu cakap lagi. Ulang-ulang tu cakap tu. Soalnya macam dia komunikasi dengan kita tu. Faham tak? Faham. Macam mana kita meluahkan perasaan? Malam-malam, orang semua dah tidur, dah senyap. Saya budak-budak. Kita kecil. Kita tolak meja ke dinding. Panjat meja. Tengok dinding. Tengok gambar je. Masya-Allah. Rindunya adik-adik. Dan mak bapak. Ya. Ada adik tak ada? Dalam gambar tu parent je. Mak bapak saya, atuk saya, nenek, Abang Musa. Abang Musa masih kecil. Ya. Right? Hanya nak bercakap dengan gambar mak saya dengan bapak saya, Umi, Abuya, dia panggil Umi Abuya. Okey. Mak saya panggil Umi. Bahasa Arab lah. Kadi harap dah. Bapak kita panggil Abu ya. Umi, Abu ya. Jalan nak tidur ya. Malam. Begitulah saya punya kreativiti masa itu. Faham tak? Betul kreativiti. Imagination. So saya dah mula, you bayangkan pada mula saya seorang kanak-kanak yang ceria, cergas belajar bermain sukan, school runner, tiba I run from school. Lari dari sekolah. Sebab lepas kena sound tu ke? Saya dah mula minat dengan seni. Hati tu dah berat ke? So, apa cakap pun saya dah macam tak. Tak boleh ya. Tawa hati lah nak belajar tu. Faham tak? Tapi mula-mula sekali, cerita-cerita Datuk penyanyi. Tak ada lakonan, tak ada. Kenapa kan? Datuk tak pesu ke nyanyian tu? Ha? Apa tak ke arah nyanyian tu?
Dia pernah berkawan dengan Datuk Ramli MS kan. Kata, Tok, saya nak jadi penyanyi Tok. Saya dah masuk gambaran sah. Boleh. Minggu pertama aku keluar dengan kau. Tok Ram kawan saya pun tak bagi semangat macam berjadah. Artinya, Datuk memang lebih ke arah lakonan lah. Yes, tiba-tiba jiwa tu lah ke sana. Oh, dia twist. So, transisi. Bisikan tu. Transisi tu, Tok, yang membawa Datuk ke lakonan tu apa? Yeah. Permulaan tu? Itulah. Saya dah memang minat tengok drama-drama tu kan. Saya rasa saya boleh buat lebih baik pada apa yang tu buat. Saya tengok Datuk Rahim berlakon, saya nak jadi macam dia. So Datuk pergi audition ke macam mana mula-mula tu? Dapat tawaran berlakon sama. So bila cikgu, bila, tapi saya tak tahu nak mula pada mana. Itu masalahnya. Okay, drama saya pertama saya dah mula bawa diri, saya bersendirian kan. Okay. Alright. Saya tulis surat. Masa tu kita tak ada apa, hanya ada RTM. TV3 pun tidak ada lagi. Belum lagi. Astro jangan cerita lah. Yang ada RTM dengan studio film production. Merdeka Studio. Merdeka Studio. Dalam Ulu Kelang sana. Belakang zoo. Itulah film yang kita ada. Okey. Alright, tulis surat. Datuk Jamil sulung nak berlakon. Nak buat audition cerita Merpati Putih. Datuk Usha Selam tengah hot masa itu. Okey. Ya. Yeah. Kita pun audition pun. Yang dapat Datuk Yusof juga. Kita semua syarat aja. Yalah. Datuk Yusof dah mencipta nama masa itu. Datuk Helamir, Uji Rashid, Datuk DJD semua. Fauzan Mak Daud. Saya pernah keluar tu, Oji. Lali setan. Saya tak tahu nak mula kat mana. Okey. Alright. So, bermulalah RTM membuat secara audition secara besar-besaran. RTM buat? Yes. Okey. Di filem negara, dia panggil semua yang berminat seluruh Malaysia datang ke filem negara itu untuk buat audition. Tersiap saya seluruh Malaysia lah. Takkan Selangor je kan ya? Filem negara kan? Yalah. Ramai datang lah. Di situlah. Saya mulakan audition saya. Kami diberi kepada 10 kumpulan tak silap saya. Kumpulan saya, tiap kumpulan ada penerbit yang menjaga. Saya menjaga saya ialah saudara Zainal Abidin. Saudara Zainal. Dia ada dua, Zainal Abidin dan Zainal Abidin Asri. Zainal Abidin nama dia. Dia yang mengawas kami. Okey, berlakon betul-betul ya. Dia taklah kumpulan dia berlakon betul-betul. Kan? Lebih lain, kumpulan lain. Masa tu Arwah Aji Singa adalah bagian casting punya punya apa kan? Dia menentukan siapa dia yang menilai lah. Boleh. Ya. So, ke berlakon. Saya tiba-tiba saya dibuat jadi watak orang tua. Masa tu? Yalah, umur dah 30 lebih. Skripnya? Lambat. Dapat skrip orang tua? Dapat skrip. Okey, kau jadi bapak. Begitulah. Dia agak-agak yang gitulah. Tak apalah bapak. Berlakon. Voice projection pun tak tahu. Tak lontar suara pun tak tahu. Okay. Sebelum itu komen, alamlah kau macam kain. Dia kena muka sendiri. Tak lontar suara pun tak tahu. Okay. You don't know what is voice projection. Sebab kita tidak ada ilmu. Abang Ajis. Kesini kejap Abang Ajis, tengok si Jalal ni. Suara pun tak tahu nak keluar dia. Alang gini-gini ya. Suara mesti lantang lah. Dia. Voice projection kita minta. Saya cuma menang gaya je. Asyik. I got style. Okay. Swag. Ada gaya. Apa yang buat gaya tu nampak menarik. Tapi suara tak keluar. Voice projection tak. Projection tak. Inilah. Tak pandai. Begini-gini. So, saya belajar. Okey. Sekian audition kita berhari ini. Keputusannya akan sebulan daripada hari ini. Keputusan. Kita hapuslah. Aku tak ada harapan lah. Patutlah mereka studio pun tak nak panggil aku. Kan? Voice projection pun tak tahu. Jalan-jalan pergi kat kelas bas stand Kelang Lama tu kan. Alright, dia kan ada tamu budaya kat situ kan. Alright, tengok
Dia ada jaring-jaring itu apa tu? Jaring itu satu section, jaring ni satu section, okay. Kan? Dia jaring-jaring. Dia ni dia ngomong orang gila ke? Lepas ada jaring-jaring ke? Sarkis ke? Ini Sarkis sudah jinak. Macam tu lah saya punya naif tau bodoh ni. Padahal lah 30 lebih. Okey. Kenapa? Saya nampak lah Nasir Bilal Khan. Oh. Mustafa Noor. Syaudin Tambi. Wah, semua. Ya, Jaksa Brani. Kan, semua nak membesar macam tu. Oh, dia tu. Pada seorang hamba Allah menegur saya. Nama dia saudara Kamarul E'ar. Apa ingat semua nama? Kamarul E'ar. Kamarul E'ar. Nama dia Kamarul Zaman Ibrahim. Itu nama pendek dia Kamarul E'ar. Dialah yang kenalkan ke ajak saya. Jom, kita buat teater, kita kenalkan. Kita form satu teater. Nama kumpulan tu Teater Hidayah. Hidayah masih aktif sampai sekarang. Saya masuk. Bincanglah macam mana begini. Kita buat pementasan ataupun. Tu jerit-jerit lah aku. Kenapa tu jerit? Tak faham. Tak tahu. Tak tahu voice projection tu tadi. Oh, jerit-jerit sampai hilang suara. Okey. Tak ada ilmu. Okey. Orang teater ni ada ilmu, dia tak menjerit pun. Yeah. Kita nampak dia macam menjerit. Ah. Voice projection dia tu. Okay. Dia cakap biasa je. Dia cakap biasa je? Haa. Itu jerit-jerit. Dah nak cerita perjuangan. Semangat tu jerit-jerit. Apa jadah situ ini. Okey, okey. Kan? Itulah. Bezanya orang yang berilmu tak berilmu. Dan saya salah orang yang tidak ada ilmu masa itu. Okey. Tapi saya belajar. Tinggal saya sharp. Oh, belajar ya. Daripada pematian. Pematian, orang cakap. So, berbalik pada artian tadi, tak sampai sebulan, dua minggu, penerbit saudara Zainal Abidin telah call saya. Cik Jalal, boleh tak you, kita nak panggil Cik Jalal terlibat dalam buah drama sitcom? Santan Belada. Santan Belada. Maksud Santan Belada is very popular. Tahun 84. Pimai-pimai tang tu pun tidak ada. Tahun sampai 84 eh. Kak Fauzia Nawi dah terkenal. Khairul Azhar dah terkenal. Ali Mamak. Arwah Os dah terkenal. Yes. Arwah Ali Mamak dah terkenal. Mustafa Kamal. Mendiang Acapan dah terkenal. Mustafa Kamal belum lagi. Belum lagi masuk. Mustafa Kamal kan kemudian ingat Abang Long kasih cerita itu. Ya. Saya tahulah saya tertelan hayat. Janganlah confuse. So, itulah mula-mula saya. Wow. Oh, saya terdapat aku. Terus berlakon dengan pelakon terkenal ni. Saya duduk bayang. Saya pak cacak je lah. Kan? Rupanya dapat dua episod. Ini dialog Cik Jalal. Jadi tulang juru ukur. Aduh dialog. Mulalah cun. Tengoklah Fauzan Ali. Maksud terkenal. Dia tak kenal kita pun. Tak pandang pun. Dialog. Okay. Habis. Yang penting credit title dia. Ada nama lah. Keluar. Pelakon jemputan. Aisyah Ramli. Lain disuruh, lain dibuat dah jadi pelakon jemputan. Kan boleh dapat ke? Itu penghargaan anak RTM bagi saya. Itu yang saya tak perlu lupakan. Jasa RTM pada saya. Masa tu kredit nama Datuk memang dah Jalaluddin Hassan? Ya. Bukan nama tu. Pelakon jemputan. Pelakon jemputan. Yelah, lepas tu dia kredit nama Datuk lah kan? Pelakon jemputan. Besar tu. Jemput tu. Ha, bukan pelakon tambahan tau. Yelah, jemputan tu. Jemput tu, special. Padahal, masa audition tu, apa, voice. Tak meyakinkan lah. Tak meyakinkan, cuma dengan gaya kan. Payment berapa tu? Tak banyak. Masih tak banyak. Tak sampai 1,000 pun. Tapi dia bersiri, jadi banyak lah kan. Macam saya 2 siri pun, alhamdulillah lah. Yang penting penampilan. Yelah. Exposure first. So, rupa-rupanya within the department RTM itu, Haji Singam bersungguh-sungguh menolak. Ada lobby Datuk lah. Kenapa potensi ni? Satu hari saya dapat panggilan daripada penerbit Puan Asia Harifin. Okey. Pergi pelik dia. Jalan, baca ni. Saya baca. Okey, bagus.
cuba nyanyi sikit lagu apa? Merpati Dua Sejoli. Merpati dua sejoli, di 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 di. Oh, jangan boleh nyanyi ya? Boleh sikit. Sikit boleh lah. Okay, cerita ni nak bersikal sambil menyanyi tau. Dengan isteri you tau. Oh, ya ke? Okay, saya akan gandingkan you dengan Uji Mak Daud. Oh, Asmida. Asmida. Flashback. Uji, Uji, Uji. Kan tak ada cerita tadi kan? Kan tak ada cerita tadi kan? Datuk Yusuf dalam cerita nama masa itu. Datuk Helamir, Uji Rashid, Datuk DJ Dave semua. Fauzan Mak Daud. Saya pernah kulus itu, Uji, Uji. Oh. Ali Setan. Uji, Uji Ali Setan. Minatnya Uji. Akhirnya Uji Mak Daud. Hati kita dah pada tunjuk kita. Kita cool aja lah. Tapi dalam hati, ya Allah, Uji Mak Daud. Kita cuba dapatkan Uji Mak Daud. Kalau tak dapat, kita cuba Nur Kemal Sari. Lagi satu. Lagi. Tapi tak tunjuklah kan, hati kita menggelocak. Luar nampak tak apa kan. Kata dapat nama saya, kita akanlah panggil Dian P. Ramli. Dian P. Ramli. Azna Hamid. The big big name. Yeah, betul. Skrip saya Dian oleh sastrawan negara Datuk Nordin Hassan. Oh. Masa tu belum Datuk lagi lah. So saya pun okey je lah. Kita punya jadual latihan gini-gini. Saya ambil skrip saya bila. Bagus. Saya tak tahu boleh buat lah pak cik gini. Jalal, jangan bagi malu abang ya. I push your name tau. Kenapa Datuk tiba-tiba panik ah? Panik attack. Panik. Sebab nama besar kan. Suara pun tak ada dia tapi jadi hero. Hero tau. Hero terus. Bukan itu ke yang Datuk nak utama. Akhirnya mana-mana sebut seorang pun tak dapat. Siapa? Yang dapat dia seorang baru. Ernie Ismail nama dia. Kalau dia tengok rancangan ini, dia kenal lah siapa ya. Hai Ernie. Ernie Ismail. Ernie Ismail. Laki? Perempuan? Perempuan. Heroin. Heroin. Kalau ni buat LGBT. Kurang dengar. Kurang dengar Datuk. Minta maaf. Itulah heroin pertama saya. So bermulalah sejarah. So bila keluar drama itu, bapak saya okey. Dia jalur dia keluar TV. Dia pun buat seni. Yalah. Dia ada seni Quran. Dia ada seni nasyid. Tapi tumpuan yang utama Quran lah. Yalah. Dia bernasyid. Dia jiwa seni juga. Dia boleh main gambus. Saya tak pandai lah. Saya cuma main bonggol. Bonggol. Akhirnya dia support juga lah. Jom jalan tengok TV tu. Satu belanda, jalan keluar TV tengok. Okey, dia suka. Tapi bila leading, jalan keluar TV. Maksudnya saya bilik rumah ekonomi macam ni. Ini hall kan? Dia kat hall. Saya kat dalam bilik sana. Dan bilik ada TV juga. Cerita tu adalah pegah-pegah. Hero dengan heroin. Yalah. Pasangan baru nikah rumah tangga. Alamak. Bapak aku kat depan tu. Habis itu, saya pukul kata. Mana bapak aku? Apa? Apa bau je keluar? Oh, keluar. Keluar dia. Keluar dia. Apa-apa. Arah dia. Dan yang paling tak suka ialah pakcik-pakcik saya lah. Oh, kenapa? Adik-adik bapak saya. Apa ni, bang? Jalan nak jadi apa ni? Menjatuhkan nama keturunan Azhari. Okey. Menjatuhkan keturunan Azhari. Nama keturunan Azhari. Diorang lah yang bantai tu. Arwah. Cakap dengan bapak saya. Arwah melata lah. Yalah. Yang kena mak saya. Oh. Jalan lah jadi apa ni? Jadi P. Ramli. Itulah saya mula bawa di masa itu. Saya tak salahkan diorang lah kan ya. Sebab. Yalah. Atuk saya orang yang disegani kan, kadi kan, so itulah saya mula bawa diri, saya cari peluang saya sendiri, saya kerja macam-macam kerja saya buat kan, sehinggalah saya buktikan
Tiba-tiba saya dapat tawaran pergi ke London. Sebagai? Pelakon? Pelakon. Berlakon dengan Datuk Rahim Razali for the first time. Oh. Film tu? Drama. Drama. Telemovie. Okay. Flashback. Alright. Tengok Datuk Rahim Razali berlakon dalam Jejak Betapa. Hmm. Dengan arwah Nuraini Hashim. Saya kata, wow, best ni dia berlakon. Aku nak jadi macam dia lah. Hmm. Saya dapat peluang pertama kali berlakon dengan dia. Tajuk cerita Jejak Perantau. Jejak juga. Nampak, dia mengikut jejak lah. Tuhan punya peran. Yelah. Mengikut jejak. Tapi Perantau syuting di London. Yelah. I see you going to London, man. I went to London to shoot, man. Buat pasport lah. Buat pasport lah, dek. Tak ada, tak pernah buat pasport. Tak pernah-pernah kan? Tak pernah kata bang pun tak pernah, dek. Ini kuat kat ni? Bayangkan. Umur dah 30 lebih, tak pernah nak kata bang. Maksud 36 lagi ke lebih? Masa dah itu, lebih no, dah lebih. Masa itu, katakan now, kalau 90-an, umur saya dah berapa? Lahir saya 54. Uh-huh. Kalau 90-an, umur saya dah 36. Betul tak? Betul. Dia tambah lagi sikit. 2 atau 3 tahun. 38 macam tu lah. Late lah, late 30s lah. Itulah drama yang membuatkan saya dicalonkan pelakon pembantu terbaik. Pelakon pembantu terbaik. Yes. Menang tu? Ha? Menang. Itulah drama saya calonkan pelakon pembantu terbaik dan itulah award saya yang pertama. Oh. Datuk bermula lambat tau. Tapi dia pergi tu, dia dah masuk, dia terus mencanak. Terus saya kata, kehidupan saya dalam masa ni, Allah yang atur. Sama ada kita sedar atau tidak, semuanya perancangan Allah. Sama ada kita bersyukur atau tidak, terpulang pada kita. Kepada kita kan. Maksudnya kat situ, cepat atau lambat. Kalau bersyukur, Alhamdulillah. Benda tu semua dah tertulis kan. Cepat atau lambat itu memang semuanya pada dia. Perancangan Allah. Saya follow saja. Follow saja. Bersyukur Alhamdulillah. Tak bersyukur, jawab akibatnya nanti. Awak terima lah nanti. Hidup okay, awak tak tenteram. Macam-macam cerita akan keluar. Yalah. It happens sebagai orang seni. Tapi Alhamdulillah. Saya dapat mengapa? Kerana isteri saya, arwah isteri masa itu sangat-sangat memahami. Biasa melindungi suami dia. Setiasa menjaga nama baik suami. Saya bersyukur. Yalah. Apa lagi saya nak? Betul. Yeah. Well, of course ada cultural shock. Of course. That's normal. Tapi belajarlah daripada saya. Belajar dari kesilapan saya. Ada artis muda. Pandailah. Sedarlah diri. Kita balik kepada ruang kita, asal kita, tujuan kita melibatkan diri kita dalam seni ini. Okey, Tok, saya nak tanya Datuk. Satu benda yang saya nak tanya dah lama. Cara lakonan Datuk pada saya sangat unik. Saya tak pernah jumpa tau cara lakonan macam Datuk. Itu semua saya nak tahu. Ya, saya pun heran unik itu mana. Sebab Datuk punya saya cara bercakap, orang lain bercakap juga. Ya, dia ada Datuk punya post dia tu, dia punya bunyi mulut dia tu, style tu. Saya nak tahu apa influence-nya, apa rujukan Datuk untuk cara lakonan Datuk. Flashback. Bunyi flashback eh. Abang Ajis, ke sini kejap Abang Ajis, tengok sejalan ni. Suara pun tak tahu nak keluar dia. Alang gini-gini ya. Suara mesti lantang lah. Dia voice projection kita minta. Alright. Saya cuma menang gaya je. I got style. Okay. Swag. I got gaya. Mm-hmm. Apa yang buat gaya tu nampak menarik. Tapi suara tak keluar. Voice projection tak. Tak pandai. Okay. Ingat tak saya cakap, saya tak ada ilmu lakonan. Aha, ingat. Saya zero. Okay. Voice projection pun tak pandai. Tapi bila saya dapat peluang, macam mana saya tunjukkan saya ini
saya ni kebelian saya, saya ada gaya. Gaya. Okey. Ingat tadi cakap tadi ya? Saya ada gaya. Saya gunakan segala kelebihan saya itu. Alright. Dan saya cari gaya apa saya nak tiru. Tak kena macam mana saya nak gunakan untuk menonjolkan diri saya. Saya minat Hindustan masa itu. Hindustan. Atau rujukannya. Ya. Dan pelakon saya minat masa itu ialah Rajesh Khanna. Rajesh Khanna. 70s, eh? Rajesh Khanna, pelakon yang romantic. He was a superstar di India masa itu. Superstar yang pertama di India. Bukan Amitabh Bachchan, bukan Shahid Kapoor, bukan Shashi Kapoor. Rajesh Khanna adalah superstar yang pertama. Mak saya minat. Okey. Dan handsome mata dia. Arwah si saya pun suka. Suka dengan mata dia. Cemburu hati saya. So, saya tiru gaya dia. Cara cakap, cara keromantikannya. I see. Tak, orang boleh terima. Cuma dia adapt ke bahasa Melayu. Yes. Dia adapt ke bahasa Melayu, dia sesuaikan bahasa Melayu. Kalau kita lihat, Alhamdulillah Tan Sri Pramli dipengaruhi dengan MGR. Hindu-Hindu, pengarah-pengarah daripada India. India. Kalau kita cerita lama betul-betul macam cerita Hindustan. Lagu dia pun rentak-rentak macam itu kan. Piram dia pun macam apa, ada bunuh diri kan, sebiji. Cara Piram dia pun macam Hindustan gitu kan. Tapi bila Piram dia diberi peluang, dia adapt kepada budaya kita. Baik lagunya, baik pengarahannya, baik settingnya. Alright. So what I did was, saya pun saya tiru Rajesh Khanna supaya orang boleh nampak saya, orang boleh terima saya. Eh, dia boleh berlakon. Buat sementara. Buat sementara? Yes. Saya betul dengar Aurora. Cara rutin, budak baru ni. Kalau ni start lakonan, dia takkan lama. Okey. Saya dengar tu semua. Okey. Bila saya dengar. Okey. Kena ubah sikit. Saya betul dengar very sharp. Okey, okey. Macam mana aku nak buat? Boom. Saya ubah. Evolve lah. Bila masuk lakonan kedua, drama yang kedua, eh, macam mana kau buat lah? Lakonan kau mula-mula lain. Yang ini lain lah. Eh, kau kekal lah. Ya. Suka yang tu. So, yang kedua tu mana boleh datang berubah. Ilhamnya tu? Itu kita kena guna imagine sendiri. Okay. Saya gunakan satu gaya di mana bila saya bercakap, semua ada. 3-in-1. Jelas. Saya tak duduk cakap, boring dek. Drama Melayu adalah bercakap aja. Yalah. Betul banyak, tak? Banyak cakap. Kena ada dramatik lah. So, cara cakap macam mana? Kita mesti bercakap, cara cakap. Sebenarnya lah dia cakap. Itu you yang cakap, bukan saya cakap. Betul, betul. Betul. Saya approve. Itu lelaki dek. Itu lelaki. Itu lelaki. Gadis-gadis. Jawapannya, lepas ini. Okey, akhirnya saya dapat jawapan. So, itulah dia. Saya adapt. Saya sharp. Kalau jalan buat amalkan cara ini, dia takkan duduk lama. Tapi saya ada masalah voice projection lagi. Masih lagi? Ya, saya belajar. Belajar. Sekarang at the age of 60 plus, saya rasa saya dah cuba overcome. InsyaAllah. InsyaAllah. Sebab itu pada saya, ilmu lakonan ini akan setiasa on. Orang kata saya pelakon top, saya pelakon hebat. Pada saya, no. Tidak. Kalau saya rasa macam tu, that will be the end of Jaludin Hasan. Ya, betul. Kita akan stop improving lah. Yes. Saya cari. Saya tengok bentuk badan saya. Saya cari stamina saya. Pernafasan saya macam mana. Diri saya macam mana. Muka ni cengit sebelah macam mana. Contoh. Faham tak? Faham. Kita harus mengenali diri. Ya. Mengenali diri. Ya, kan? Muhasabah. Okey, macam ni. At the end, kita minta pada dia. Minta balik. Okey, kita sambung dulu. Sambung lagi? Sebab nak ni.
Ya, guru. Kita diselang-selikan dengan guru-guru. Ha. Dan rasa macam cerita antara dua darjat tau. Jung, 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 jung. Oh, itu best tu. Kan? Zaliha. Zaliha. Jung, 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 jung. Lupakah kau dengan janji-janji dahulu? Zaliha. Jung, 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 jung. Piramli terbaik. Ya. Baik. Itu dia antara masterpiece dia tu. Yes, of course. Okay. Okay. Okay, kita sambung selepas ini. Boleh tu eh? Yes. Jangan kepada mana? Tak juga. Tetapi tiba peluang ya. Saya ditawarkan untuk SXT2 sebagai hang tua. Wow. Saya tengok cerita dia, wow, I love it very much. Saya suka, you know. Tapi nak jadi hang tua ni boleh ke dia? Ya, hang tua. Figura, iyalah. Ya, legenda pahlawan Melayu. Layak ke? Silat pun tak pandai. Alright, aku tahu, cucuk pijik mata kau nanti kan.